Selamat datang ke Farmasi Duyung. Nama saya Hazli Jisan. Saya adalah graduan daripada Sarjana Muda Farmasi USM. Saya adalah pengarah dan juga pemilik bersama untuk syarikat Farmasi Duyung dengan Cik Siti Nur Safizah sejak tahun 2006. Sekarang, Farmasi Duyung adalah subsidiary company untuk Kumpulan Al-Arif ataupun di bawah Kumpulan Permodalan Felda 2. Kini Farmasi Duyung mempunyai 4 cawangan, iaitu 3 cawangan di Melaka, iaitu di Duyung Bestari, di Serka Melaka dan juga di Bukit Rambai, manakala yang keempat di Gemencih Negeri Sembilan. Untuk outlet di HQ, iaitu di Taman Duyung Bestari, kami berada di Pekan Duyung berhampiran dengan syarikat Eco Shop dan juga Family Store Duyung. Visi kami ialah membantu komuniti untuk menjadi lebih sihat. Manakala moto kami ialah untuk membantu komuniti dengan perkhidmatan kami yang berkualiti serta menjana ekonomi yang halal dan berkat untuk kejayaan dunia dan akhirat. Slogan kami, anda sihat, kami gembira. Kami sentiasa menghargai pelanggan dengan menyambut dengan mesra. Di samping itu, kami akan membantu pelanggan untuk mendapatkan informasi yang tepat dan membekalkan produk dengan cepat, berkualiti dan juga selamat. Kita ada kad keahlian ataupun membership di mana ada 3 kelebihan menjadi ahli. Yang pertama, ahli baru menikmati 5% diskaun. Yang kedua, ahli mendapat harga istimewa sebagai ahli. Dan yang ketiga, ahli dapat kumpul poin di mana jika cukup 500 poin dihadiahkan dengan voucher RM5. Kami menjalankan 4 saringan kesihatan asas, iaitu yang pertama, pemeriksaan tekanan darah. Yang kedua, pemeriksaan gula dalam darah. Yang ketiga, kolesterol di dalam darah. Dan yang keempat ialah pemeriksaan uric acid di dalam darah. Anda boleh ikuti kami di 4 media sosial platform, iaitu di TikTok, Facebook page, Instagram dan juga YouTube dengan nama Farmasi Duyung. Saya berharap Farmasi Duyung akan menjadi satu jenama kesihatan yang dikenali dan dipercayai di dalam membekalkan ubat-ubatan, suplemen di farmasi-farmasi dan juga di online platform. Anda dialu-alukan untuk datang ke Farmasi Duyung dan kami sangat gembira untuk memberikan perkhidmatan yang baik untuk anda. Welcome to Farmasi Duyung.